Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan kama amar, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'du. Faya ayyuhal ikhwah, qabla an abda al-khutbata fi hadha al-yawm al-mubarak wa min ala hadha al-minbar al-mubarak, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad muttaqun, wa dhalika imtithalan li amri Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami ayatihi, haythu qala azza wa jalla: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sadaqallahul azim. Saudara-saudaraku sidang Jumaat rahimakumullah, terlebih dahulu sebelum saya meneruskan ucapan khutbah Jumaat pada hari ini daripada atas mimbar yang mulia ini, saya berpesan dan berwasiat kepada diri saya sendiri, juga kepada seluruh sidang Jumaat sekalian, bertakwalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, iaitulah dengan cara sama-sama kita menjunjung dan melaksanakan segala titah perintah Allah dalam waktu yang sama. Marilah sama-sama kita berazam dengan sesungguh-sungguh keazaman hati kita untuk tidak melakukan segala larangan-larangan dan tegahan-tegahan Allah, kerana sesungguhnya berbahagialah orang-orang yang bertakwa. Hari ini ada dua perkara yang menarik perhatian saya. Pertamanya, apabila mendengar azan pertama yang dikumandangkan oleh muazzin pada hari ini, masyhur di kalangan umat Islam bahawa azan yang dikumandangkan tadi mengikut irama dan lirik azan yang dikumandangkan oleh muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitulah Sayyiduna Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Yang kedua, daripada azan tadi kita semua dapat mendengar satu ungkapan yang diungkapkan oleh muazzin kita: sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, yang mana ucapan ini baru bagi kita semenjak menularnya virus COVID-19. Tiba-tiba ungkapan sallu fi buyutikum didengar oleh kita, sedangkan saya sendiri pun tak pernah dengar ucapan seperti itu dalam azan semenjak usia saya masih kanak-kanak, sehinggalah hari ini umur saya sudah menjangkau 58 tahun. Alhamdulillah,
Ini mengajak kita untuk menggali ilmu-ilmu Islam itu sendiri. Pernah berlaku di zaman seorang sahabat besar yang bernama Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas. Abbas pak kepada Abdullah, dua beradik dengan Abdullah bapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Abdullah bin Abbas sepupu. Setelah kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berlaku hujan yang lebat turun di Madinatul Munawwarah. Hujan lebat. Maka Abdullah bin Abbas menyuruh muazzin pada ketika itu mengungkapkan ungkapan yang diungkapkan oleh muazzin kita, sallu fi buyutikum, yang membawa maksud sembahyanglah kamu di rumah-rumah kamu. Buyut jamak kepada baitun. Baitun satu rumah, mufrad ataupun singular. Baitani dua rumah, musanna. Buyut rumah-rumah, plural pada perkataan bait. Sallu fi buyutikum, sembahyanglah oleh kamu di rumah-rumah kamu. Maka sahabat-sahabat pada ketika itu hairan dengan apa yang diperintahkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Lalu Abdullah bin Abbas berkata, "A'ajibtum min dzalik?" Apakah kamu merasa hairan dengan apa yang dilakukan oleh muazzin yang menyatakan sallu fi buyutikum? A'ajibtum min dzalik? Apakah kamu merasa pelik ataupun heran dengan perkara tersebut? Laqad fa'ala dzalika man huwa khairum minni. Laqad fa'ala dzalika man huwa khairum minni. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu telah berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu orang yang lebih baik daripada aku, pernah mengarahkan muazzinnya untuk melakukan sedemikian rupa dengan mengatakan sallu fi buyutikum, dirikanlah oleh kamu yang di rumah-rumah kamu. Sebab hujan turun lebat. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mahu melihat sahabat-sahabat dan umatnya datang ke masjid bersusah payah, terpaksa melalui jalan-jalan ataupun tanah yang becek. Masya Allah. Maka hari ini jelaslah kabar kita, rupa-rupanya ucapan sallu fi buyutikum yang diungkapkan oleh muazzin kita itu pernah disuruh, pernah diarahkan oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan bagaimana? Dalam keadaan hujan turun lebat. Sehingga sembahyang Jumaat pun boleh tidak dilaksanakan karena masyaqqah ataupun karena ada kerumitan ataupun kepayahan. Masya Allah. Direalisasikan, diterjemahkan secara praktikal hari ini dalam masyarakat umat Islam di seluruh dunia, karena menerima ujian Allah Subhanahu wa taala dengan penularan virus COVID-19 yang mula menjalar di seluruh dunia di penghujung tahun 2019 yang lalu. Saudara-saudaraku sidang Jumaat rahimakumullah, hari ini kita berada 100 orang di dalam masjid ini.
Alhamdulillah. Sebelum ini hanya dibenarkan 15 orang ahli-ahli jawatan kuasa masjid dan pegawai-pegawai masjid. Alhamdulillah, selepas itu naik kepada 40 orang. Dan sekarang ini 1 orang. Berkat doa tuan-tuan, berkat amalan-amalan saleh yang dilakukan oleh bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, berkat munajat dan doa kita yang ikhlas, insya-Allah minggu depan ataupun bulan depan kita dapat datang penuh untuk mendirikan solat fardu Jumaat dan solat-solat fardu yang lain di dalam masjid kita ini, insya-Allah. Tindakan pelaksanaan SOP ini, PKP, PKPD dan lockdown ini diambil adalah untuk kepentingan masyarakat dan rakyat di mana-mana negara. Timbul persoalan, apakah di sana ada kaedah di dalam Islam? Ataupun apakah sesuatu kaedah yang telah digariskan oleh para cendekiawan dan cendekiawan serta para alim ulama silam, sehingga pihak berkuasa, pihak kerajaan, pihak majlis-majlis agama Islam, jabatan-jabatan agama Islam, jabatan-jabatan mufti di seluruh negeri-negeri di negara ini mengambil tindakan dan keputusan tersebut? Jawapannya, sekiranya kita menggali lembaran-lembaran kitab-kitab yang ditinggalkan oleh para ulama dan cendekiawan Islam, terserahlah kepada kita bahawa tindakan ini adalah memang terdapat di dalam ajaran Islam yang murni. Maka muncullah kaedah yang masyhur berbunyi, tasarruful imam ala ra'iyyati manutum bil maslahah. Bagi mereka yang merupakan golongan agamawan, para ustaz ataupun para asatizah, tok-tok guru ataupun para pendakwah, mereka pernah mendengar ucapan dan kaedah ini. Kaedah berbunyi, tasarruful imam ala ra'iyyati manutum bil maslahah. Tindakan, keputusan, ketetapan ataupun peraturan yang diambil oleh seorang pemimpin, oleh seorang ketua negara, adalah untuk memenuhi tuntutan maslahah kepada seluruh rakyat. Bukan keputusan untuk melaksanakan PKP, PKPD dan lockdown ini keputusan seorang pemimpin sahaja. Secara mudah paham, keputusan Perdana Menteri sahaja? Tidak. Tetapi dengan nasihat para pakar-pakar perubatan. Bukan nasihat pakar-pakar perubatan orang-orang yang non-Muslim, yang bukan Islam sahaja. Kalau kita tidak percaya dan kurang beryakinan dengan pakar-pakar perubatan bukan Islam, tampil pakar perubatan Islam, para doktor dan para pakar dalam bidang-bidang yang tertentu, memberikan pandangan-pandangan mereka yang bernas di samping pandangan-pandangan para alim ulama, pandangan-pandangan tok-tok guru, pandangan-pandangan para cendekiawan Islam, pandangan para mufti yang mempunyai kewibawaan di dalam menentukan sesuatu pandangan. Maka apa yang dikatakan tadi, tasarruful imam ala ra'iyyati manutum bil maslahah,
tindakan, ketetapan, peraturan yang dilakukan oleh seorang al-imam, seorang pemimpin sesebuah negara adalah bertujuan untuk kepentingan dan maslahah rakyatnya sendiri. Maka seandainya SOP tidak dilaksanakan dan tidak dihiraukan oleh seluruh ataupun majoriti rakyat, maka ini akan menyebabkan kemungkinan besar lebih ramai lagi rakyat yang korban mati akibat jangkitan virus COVID-19 yang dalam catatan yang telah dibuat seluruh dunia sekarang ini sudah menjangkau 2 juta nyawa manusia telah pun terkorban akibat virus COVID-19. Maka tindakan yang diambil ini adalah bertepatan dengan kehendak dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudaraku sekalian, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada seluruh sidang Jumaat yang sedang meneliti dan mendengar khutbah yang sedang disampaikan pada hari ini, dan seandainya di sana ada rakaman suara ataupun rakaman video yang dibuat, moga-moga rakaman ini dapat sampai ke seluruh rakyat Malaysia, tidak kira apa bangsa dan anutan agama yang mereka anuti. Ayuh wahai seluruh rakyat dalam negara Malaysia, marilah sama-sama kita mematuhi peraturan-peraturan yang dibuat demi untuk menjaga keselamatan, kesehatan, bahkan untuk menjaga nyawa kita semua, insya-Allah. Saudara-saudaraku yang dirahmati lagi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, di samping itu juga saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada frontliners kita yang terdiri daripada para doktor yang bertungkus lumus, bekerja keras dengan penuh amanah dan dedikasi. Bahkan dalam waktu yang sama ada di antara pakar-pakar perubatan dan doktor-doktor kita juga yang telah kembali ke rahmatullah. Besarnya pengorbanan mereka untuk kita dan rakyat Malaysia. Kita juga mengucapkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada para jururawat, para attendant, hatta sampai kepada pemandu-pemandu ambulans yang tidak mengenal lagi siang maupun malam, bekerja keras untuk membawa para pesakit ke hospital demi untuk keselamatan dan kesihatan rakyat. Dalam waktu yang sama kita memberikan ucapan syabas dan ucapan jazakumullahu khairan katsira kepada anggota-anggota polis di Raja Malaysia yang turun ke tengah-tengah masyarakat, terpaksa berjaga siang maupun malam di jalan-jalan raya, di sempadan-sempadan daerah dan negeri untuk memastikan pelaksanaan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa demi kemaslahatan rakyat dapat dijaga dengan sebaik-baiknya. Meninggalkan isteri dan anak-anak mereka di rumah. Kadang-kadang 2-3 hari anggota polis kita tak balik ke rumah semata-mata untuk menjaga keselamatan dan kesihatan kita, wahai saudara-saudaraku. Kita juga mengambil kesempatan ini untuk mengungkapkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih jazakumullahu khairan katsira kepada anggota tentera yang turun ke balai-balai raya, yang turun ke lebuh-lebuh raya, yang turun ke jalan-jalan raya, ke pasar-pasar raya, semua untuk menjalankan tugas mereka masing-masing. Kita mengucapkan ucapan jazakumullahu khairan katsira, ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada pasukan rela, laki-lakinya dan juga perempuannya, dan kepada NGOs yang secara volunteer turun untuk membantu kita. Saudara-saudaraku sekalian,
Justru itulah mimbar pada hari ini, khutbah yang disampaikan pada hari ini ingin mengajak kita semua untuk kita sama-sama menjaga keselamatan dan kesihatan kita. Karena pepatah mengatakan as-sihhatu tajun la ya'rifuha illa al-marid. Saya ulang kali kedua. As-sihhatu tajun la ya'rifuha illa al-marid. Kesihatan itu, yakni nikmat kesihatan yang sedang saya kecapi ini, nikmat kesihatan yang tuan-tuan, bapak-bapak dan saudara-saudara sedang nikmati ini, tajun, adalah merupakan mahkota. Kalau seorang raja, seorang pembesar, lambang kebesarannya ialah mahkota. Maka kesihatan yang sedang kita kecapi ini, wahai saudara-saudaraku sekalian, umpama mahkota yang berada di atas kepala seorang raja ataupun sultan. Nilai dia, harga dia, la ya'rifuh illa al-marid. Tidak mengetahui hakikat keagungan, kemuliaan, ketinggian, mahalnya nilai kesihatan itu illal marid, melainkan orang yang sedang sakit. Kalau kita terlantar di hospital balik pulau umpamanya, sakit, positif COVID-19, ditahan karantin di hospital 14 hari. Masa tu barulah kita tahu, barulah kita kenal, barulah dapat kita menghargai betapa agung, mulia dan berharganya nikmat kesihatan. Saya ulang balik dengan nada yang mudah dan senang dipaham. As-sihhatu tajun. As-sihhatu tajun. Kesihatan itu umpama mahkota yang menghiasi kepala seorang sultan, seorang pembesar, seorang raja. La ya'rifuh, tidak mengenali, tidak mengetahui betapa hebat, mahal, berharga dan nilai kesihatan, illa melainkan orang yang sedang sakit. Sekarang ini kita tak dapat menghargai nikmat sihat penglihatan mata, melainkan kalau Allah uji kita dengan sakit mata 1 minggu. Nak celik mata tak boleh, nak tengok sesuatu tak terang, rasa sakit macam ada pasir dalam mata. Masa tu baru kita tahu nikmat sihat 2 biji mata yang Allah anugerahkan kepada kita. Kita tidak tahu dan kita tidak pandai menikmati dan menghormati dan menghargai nikmat 2 kaki belah kanan dan belah kiri. Melainkan seandainya bila Allah Ta'ala uji kita, naik motor, aksiden di jalan raya, patah kaki sebelah kanan, patah paha belah kiri, terlantar di hospital, 2 kaki tergantung, disimen dan dimasukkan besi. Masa tu kita menyebut Allah, Allah, Allah. Masa tu baru kita dapat nilai dan menghargai nikmat sepasang kaki yang Allah anugerahkan kepada kita. Saudara-saudaraku sekalian, saya tidaklah berhasrat untuk memanjangkan isi kandungan khutbah pada hari ini. Cukuplah rasanya sekadar itu sebagai renungan bersama. Sebelum itu, saya ingin berpesan kepada diri saya sendiri, berpesan kepada abang-abang dan saudara-saudara. Yang muda-muda saya berpesan kepada adik-adik dan anak-anak saya.
marilah sama-sama kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat tanpa penuh rasa jemu. Bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa pernah rasa jemu. Memohon agar Allah Subhanahu wa taala mengangkat keseluruhan virus COVID-19 ini daripada terus menjalar dan menjakiti rakyat dalam negara ini. Kita mendoakan keselamatan anak-anak kita. Kita mendoakan keselamatan cucu cicit kita. Kita mendoakan keselamatan pegawai-pegawai masjid kita. Kita mendoakan keselamatan pemimpin-pemimpin kita. Kita mendoakan keselamatan guru-guru kita. Kita mendoakan keselamatan para da'i, para pendakwah kita. Kita mendoakan keselamatan qaryah kita. Kita mendoakan keselamatan daerah kita. Kita mendoakan keselamatan negeri Pulau Pinang tercinta ini. Kita mendoakan keselamatan seluruh negara, insya-Allah. Moga-moga berkat doa ikhlas tuan-tuan, Allah Ta'ala mengangkat virus COVID-19 secara keseluruhan, secara total, sehingga akhirnya kita dapat menjalani kembali aktiviti kehidupan kita seperti biasa. Kita nak melihat anak cucu kita pagi-pagi berangkat ke sekolah. Kita nak melihat anak-anak kita yang menuntut di universiti boleh kembali ke college dan universiti mereka untuk masuk dewan-dewan kuliah, mendengar ucapan syarahan, kupasan dan ulasan-ulasan ilmu oleh para pensyarah dan profesor mereka. Kita nak supaya abang-abang dan bapak-bapak semua kita dapat mendatangi masjid Allah tiap-tiap 5 waktu untuk mendirikan salat berjamaah tanpa sebarang halangan. Kita nak melihat aktiviti ekonomi dalam negara kita jalan berlancar kembali, sehingga insya-Allah ekonomi negara kita akan tumbuh kembali dan segala pelabur-pelabur asing datang untuk melabur negara kita. Semoga negara kita terus aman dan terus membangun, insya-Allah. Barakallahu li wa lakum fil ayati wadh dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.